أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل عقدة من السنتنا يفقه اقوالنا ربنا زدنا علما وارزقنا فهما امين امين يا رب العالمين الحمد لله مسلمين مسلمات yang dirahmati oleh Allah sekalian alhamdulillah kita bertemu lagi dalam durus Ramadan di Masjid Alwi sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah sekalian sama ada berada di depan mata ataupun jauh di nun sana tengok TV ataupun dengar radio alhamdulillah tahniah dan tahniah dan tahniah kerana memilih untuk bersama dengan kita di dalam majlis ilmu muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian baik alhamdulillah saya Muaz bin Muhammad Ghani Basri daripada Usti Islam Antarabangsa tuanku Said Sirajuddin Uni Siraj giliran saya pada hari ini hari yang ke-10 Ramadan, pejam celik pejam celik dah 10 Ramadan dah kita. Jadi permulaannya sebagai peringatan bersama kita tajdid niat kita. Kita perbaharui niat kita. Kenapakah kita berada di sini? Yaitu berada di bumi untuk apa? Tujuan apa? Objektif apa? Begitulah seterusnya kenapa kita berada di Masjid Alwi ini, kenapa kita berpuasa kenapa kita dengar durus Ramadan di radio RTM Perlis ni ataupun di Masjid Alwi ni kenapa kenapa dan kenapa itu menentukan natijah kita innama al a'malu binniyat baik itu yang pertama muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian alhamdulillah uh, tema kita pada tahun ini durus Ramadan Uh, kita akan berkongsi berkenaan dengan ayat-ayat yang ada dalam surah luqman. giliran saya pada tengah hari ini ayat yang bernombor 17. Betul kan rasanya? Ha. Takut ambil giliran orang lain pula. Ha. Baik. Permulaannya dalam majlis-majlis tadabbur kita akan mulakan dengan tilawah. Kita ada dalam bulan Ramadan bulan yang sinonim dengan Al-Quran dan Al-Quran antara kewajipan kita terhadap Al-Quran hak Al-Quran adalah kita tilawatah kita membacanya walaupun di sana banyak lagi memahaminya mengamalkan Al-Quran salah satu daripada hak Al-Quran adalah kita membacanya tapi tidak terhenti di sekadar bacaan baik yang ada Al-Quran boleh buka Al-Quran tak kira lah Al-Quran fizikal ataupun elektronik boleh buka surah Luqman di halaman 412 di ayat 17 satu ayat sahaja pada tengah hari ini masa kita tak panjang oh saya lupa nak tengok jam saya takut terlebih masa ada 20 minit sahaja untuk perkongsian kita pada tengah hari ini baik اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا بني اقم الصلاه وامر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما اصابك Inna thalika min azmil umur Alhamdulillah Ringkas Tetapi Di dalam ayat yang kita baca Tak sampai semenit sebentar tadi Terkandung banyak hikmah Banyak kebijaksanaan Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah sekalian Mungkin tuan-tuan masih ingat Mungkin ada penceramah yang lain di dalam durus Ramadan ataupun di dalam durus-durus yang lain yang cerita tentang surah Luqman ini. Tema utama dalam surah Luqman. Sebenarnya nama orang Luqman. Mungkin ada anak-anak kita nama Luqman. Kita sendiri nama Luqman. Bila ingat Luqman, ingat kebijaksanaan. Dan ada yang memberikan nama Luqmanul Hakim. Yang bijaksana. Ha. Jadi tema dalam surah ini apakah tema dia? Temanya adalah tema pendidikan. Sepanjang durus Ramadan kita ini banyak pendidikan-pendidikan yang kita dapati daripada surah Luqman. Tema umum dia di dalam surah Luqman inilah pendidikan. Cuma disampaikan dengan bentuk didikan, tarbiyah Ayah kepada si anak Tema umum Walaupun di sana ada ayat-ayat yang direct daripada Allah Azza wa Jalla Cuma dalam surah ini Allah namakan dengan surah Luqman Dan ada kisah Luqman Yang mana kisah Luqman ini tidak terdapat dalam surah-surah lain Tak ada Jadi tema pendidikan Bagaimana kita nak mendidik jiwa kita yang pertama sekalinya Orang yang bercakap lah lebih-lebih lagi. Kemudian orang yang berada di bawah tanggungan kita. Anak kita. Isteri kita, suami kita. Kaum kerabat kita. Jiran tetangga kita. Rakan-rakan kita. Semua itu, mereka semua ada hak. Yang perlu kita nasihat, menasihati. Saling nasihat, menasihati. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pendidikan ini disaluti dalam surah Luqman ini dengan satu lagi unsur yang penting yang sinonim dengan Luqman yaitu al-Hakim. Pendidikan yang hikmah. Apabila kita dengar wasiat-wasiat Luqman. La tusyrik billah Ya bunayya la tusyrik billah. Wahai anak kesayanganku, jangan syirik menyungkutukan Allah. Perlu difahami. Unsur yang ada dalam wasiat nasihat Luqman ini berunsur hikmah. Adanya kebijaksanaan. Wisdom. Kita kena dampingkan kita punya pendidikan, kita punya pengajaran pembelajaran dengan penuh bijaksana hikmah bukan sekadar straight forward keras tak bukan juga berlemah lembut sampai tak tegur tapi di antara kekerasan dan juga kelembutan pertengahan dan dia melihat kepada konteks situasi lain orang lain situasi, lain dia punya pendekatan. Itulah yang ingin kita dapat daripada pesanan-pesanan Allah dalam surah Luqman. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Step yang kedua selepas mana kita tilawah, kita tengok tafsir ataupun terjemah kepada ayat yang kita baca sebentar tadi. Perkataan pertama yang kita baca tadi Ya bunayya Aqimis salah. Dalam ayat yang kita baca sebentar tadi Ada Saya beritahu terus Ada empat pesanan ha, Kalau kita bahagi 20 minit 5 minit, 5 minit, 5 minit, 5 minit lah Cukup 20 minit Tapi dah lebih dah 5 minit lah ha, Kurang ada 3 minit lah Satu-satu wasiat Ya bunaya, ini salah satu uslub dalam kita mendidik. Adik-adik, pakcik-pakcik, mak-mak, ibu-ibu, bapa-bapa Dalam kita mendidik, kena panggil dengan panggilan yang murni, yang santun, yang enak didengar. Itulah yang terkandung dalam perkataan yang pertama. Ya Bunaya, wahai anak kesayanganku, wahai anakku. Dalam syirah terserir. Bermanja dengan anak. Wahai anak manjaku. Kalau dengan isteri. Eh, intan payungku. Pandai-pandai kita tengoklah. Apa yang dia minat. Puji. Panggil dengan lemah lembut. Ini unsur terbiah pendidikan yang hikmah. Panggil mula-mula. Sebelum kita sampaikan intipati. Input yang kita nak sampaikan, maklumat yang kita nak sampaikan, kita panggil. Kita tarik perhatian dia. Tarik perhatian. Hei anak. Dengar anak. Apakah pesanan yang pertama? Aqimis salah. Untuk pengetahuan sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah sekalian. Dalam surah Luqman ini. Ya bunai yang kita baca pada tengah hari ini adalah ya bunai yang ketiga pesanan yang ketiga ketika mana pesanan yang pertama dan yang kedua terkait dengan akidah didikan utama yang Allah nak sampaikan kepada kita melalui kisah Luqman ini pendidikan yang hikmah yang pertama adalah pendidikan tauhid pendidikan tentang akidah tiada guna ada kebijaksanaan pandai mengaji akhlak cantik tapi mensyirikan Allah. Menyekutukan Allah. Tidak menyembah Allah. Ini ya bunai ketiga ni. Selepas selesai. Unsur akidah. Ya bunai yang pertama yang kedua. Unsur akidah. Berpindah kepada ya bunaya yang ketiga ini. Lafaz yang ketiga bagi ya bunaya ini. Pada usul amal. Perkara asas dalam beramal. Dan ia adalah rukun yang pertama dalam rukun Islam. Sorry, yang kedua. Syahadah itu Allah, ilah, illallah. Wa uqimah salah. Yang kedua. Selepas syahadah. Iaitu aqimis salah. Kata Luqman kepada anaknya, Wahai anak kesayanganku, dirikanlah salat. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah sekalian kita dalam bulan Ramadan bukan setakat bulan puasa. Ia adalah bulan salat. Bulan Al-Quran. Bulan sedekah. Bulan menyantuni jiran-jiran. Di dalam Ramadan terkandung banyak ibadah. Yang mana ibadah-ibadah tersebut. Kalau kita compare dengan bulan-bulan yang lain. Akan dijuarai oleh Ramadan. Begitulah juga dengan solat. Cuba tengok. Eh, rasa macam banyak kita solat bulan ni. Betul tak? Kenapa? Kenapa kita banyak solat? Adakah kita ikut ikutan orang? Malu tak solat. Malu je tapi terawih. Kalau sebab malu rugilah tuan-tuan. Tidak ...berpaksikan ketuhanan. Ketahuilah... ...antara amalan yang terawal disoal... ...dalam alam kubur kelak... ...antara itu tentang solat. Jika baik solat... ...insyaAllah ibadah-ibadah yang lain akan menyusul. Dan satu tadabur amali yang kita nak kongsikan pada tengah hari ini... Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian Jangan kita terpedaya dengan banyak solat kita Iaitu Bila kita bicara tentang solat Ataupun ibadah-ibadah lain Kita kena faham satu kaedah Ibadah wajib itu perlu diutamakan Berbanding ibadah-ibadah sunat Semak yang pertama sekali apabila kita bincang tentang salat Semak salat fardu kita Jauh mana? Apabila Luqman kata Aqimis salah, Iaitu dirikan dengan sesempurna Sebaik-baik Bentuk salat Cukup rukun Dihiasi dengan Perkara-perkara yang sunat berjemaah. Takbir yang pertama disusuli dengan zikir Allah. Ketundukan kepada Allah. Khusyuk. Itu nilai yang ada dalam aqimis salah yang mana kita utamakan dahulu perkara yang Allah fardukan kepada kita. Mereka yang jaga fardu, yang sunat itu akan mengusul insyaallah baik tanpa pula melengahkan masa kita berpindah kepada wasiat yang kedua dalam ayat kita ini wa'mur bil ma'ruf ataupun saya gabung terus dengan pesanan yang ketiga wanha 'anil munkar wa'mur bil ma'ruf wa'mur amar perintahkan suruh ma'ruf perkara ma'ruf perkara baik. Wanha. Apa maksud wanha? Nahi. Larang, cegah, tegah. Mungkar, perkara mungkar. Perkara keji. Dalam kandungan wasiat dalam ayat kita ni yang kita bilang nombor dua, nombor tiga ni sebenarnya ada maksud yang tersirat. Jika kita perhatikan Ibn Ashur dalam Tahrir wa Tanwir ataupun Tanwir Uh, ataupun nasi ya, Said dalam tafsir dia mengatakan apabila Luqman menasihatkan anak dia untuk suruh ajak buat baik larang buat benda jahat sebenarnya dia dimulai dengan ilmu bagaimana seseorang itu boleh mengajak kepada kebaikan ataupun mencegah kemungkaran dalam keadaan dia tidak berilmu dia tidak tahu yang mana baik, yang mana buruk. Kita nak cegah orang buat jahat, kita kena tahu apa yang baik, apa yang buruk. Jadi yang tersirat daripada nombor dua, wasiat nombor dua, nombor tiga ni, at the first step adalah kita kena tahu yang mana baik, yang mana buruk. Kena belajar. Belajar Islam, syariat Islam. Yang mana baik, yang mana buruk. Yang kedua selepas mana tahu yang mana baik yang mana buruk Luqman nasihatkan juga dalam kandungan untuk suruh orang buat baik dan suruh orang tinggalkan kejahatan adalah bermula dengan diri kita sendiri dulu Bagaimana ataqmurun nas bil bir wa tansawna anfusakum Bagaimana kamu boleh suruh orang buat baik sedangkan kamu lupakan diri kamu sendiri Itu bukan unsur orang Muslim yang sejati. Bukan kepribadian Muslim, bukan begitu. Pribadi Muslim yang betul, yang tepat, yang mengikut sunnah, bermula dengan diri dia. Bila kita baca ayat, Wa'amur bil ma'ruf wan anil muka. Oh ada orang semangat suruh orang buat baik, suruh anak buat baik. Mak ayah tak buat. Suruh anak sedekah kita sendiri, tak sedekah. Kurang tepat pendidikan itu. Tidak hikmah pendidikan sebegitu. Kena bermula dengan diri kita. Okey, seterusnya. Seterusnya yang terakhir dalam ayat kita ini. Masa mencuburui kita. Wasbir ala ma asabak. Dan boleh juga kita tafsirkan, kita terjemahkan. Wasiat nombor dua dan nombor tiga dalam ayat kita pada hari ini adalah tentang dakwah dakwah. Ajak kepada Islam. Dan jalan dakwah ini bukan jalan permaidani merah ataupun kapek merah. Akan ada tentangan. Akan ada ranjau di sepanjang jalan. Jadi sebab itulah datangnya perintah wasiat yang keempat iaitu wasbir ala ma asab. Wasbir bersabarlah. Ala ke atas ma Apa yang tertimpa ke atasmu. Bila kita nak ajak buat baik ni. Orang macam-macam orang kata ke kita lah. Jadi kena sabar. Kena sabar. Kena istiqamah. Ajak kebaikan. Dan dakwah ini bukan setakat ajak kebaikan. Tapi tegah kemungkaran man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi kena tegah kemungkaran yang ada kuasa gunakan kuasa dia untuk tegah kemaksiatan kepada Allah azza wa jalla muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah yang terakhir sekali penutup bagi ayat ini inna dhalika min azmil umur inna sesungguhnya ذلك يعني demikian itu min azm al-umur daripada perkara yang diperintahkan Allah min azimah ma'zum al-umur min ma'zum al-umur perkara yang Allah perintahkan Kewajiban solat wajib ajak kepada kebaikan wajib tegah kemungkaran wajib bersabar juga wajib ini salah satu tafsiran bagi innadza laka min azmil umur jangan ambil remeh jangan kata tak apalah awak ada orang buat dah uh, dakwah tu tak masing-masing kena mainkan peranan masing-masing untuk agama Islam jadi itulah sikit semaian yang kita boleh kongsikan pada durus Ramadan pada hari ini 10 Ramadan satu ayat sahaja wasiat Luqman al-Hakim dalam surah Luqman kepada anaknya kita tutup dengan tilawah sekali lagi ya bunayya aqimis salah wa'mur wa bil ma'ruf wanha 'anil munkar واصبر على ما أصابك Inna ذلك min azmil الأمور Moga-moga sedikit yang kita kongsikan pada pagi ini Tengah hari ini Bermanfaat Kita dengar Kita faham Kita amal dan kita sebarkan InsyaAllah jadi apa yang baik itu daripada Allah Azza wa Jalla, apa yang kurang itu daripada kelemahan diri saya, saya minta maaf sekiranya terlebih masa. Kita tangguhkan majlis kita pada tengah hari ini dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma hamdika syahadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa billahi taufi wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.